Okey, kita dah sampai. Sampai ke air terjun apa ni, John? Titi Ayun. Amaran keras, jangan minum air sungai kerana tidak masak lagi. Woi, woi, woi. Gayatlah. Oh, jangan tu. Tahu lah kat tempat kau tu. Banyak benda macam ni. Back to the nature, bro. Back to the origin. Sean, berapa lama tak datang? Almost 7 years. 7 tahun? 7 years. Alright. Sekarang kita akan mendaki tangga 1000. Sebab ada 1000 anak tangga. Ya, Sean? Ya, 1000 anak tangga. 1000 anak tangga. Batu cave ada berapa ribu anak tangga? Tak ingat. Dah tu sedih ya. Batu cave tak sampai 1000. Ini ada 1000. Kau rasa? Okey. Kita nak rehat 4 jam jap. Dilarang masuk tanpa permit. So guys, macam mana? Gamble je. Tak kisah. Permit ke tak permit ke, jadi kita nak. Mampus lah. Kisah pula aku. Aku nak mandi. Sekali lagi warning. Lantak lah. Jumpa kat atas. Been a while. Just look at the nature. And sayang, dah cantik macam ni manusia kotorkan pula. Aduh. Idiot. Okay, Harry. Kau nak cakap apa-apa dekat 100,000 penonton aku? Tentang perangai manusia malah dengan alam sekitar. Malah nak cakap. Kat Labuan ada macam ni? Kena pergi kampung mak aku dulu. Ini pakai DJ. Dia pakai DJ. Sebab tu line clear. Kalau pakai C U U M, no comment. Aku pun pakai kuning. So DJ kena sponsor kita orang video ni. I love Krabi so much. Dah sejam dah kau, sejam. Dah dekat sejam dah kat sini. Berapa jam kat sini? Berjam-jam jugalah. So it's time to go. Now kita kena kering badan sebab tak bawa towel. Sam, yang tahu. Kita dekat mana? We are now at Pantai Murni. Salah. Bukan Pantai Murni. Jangan beritahu orang. Oh, sorry. Kita dekat sorry. Gold Coast Alorsta. We are okay, Gold Coast actually. We're in Gold Coast Alorsta. Yeah. So, see the Phuket. See? Yeah. There. Kita tak tahu jetty ni sampai mana. So, we're heading towards it. Wish us luck. Perjalanan menuju kejayaan. Jauh gila nak kena jalan. Okay, kita orang masih lagi berjalan setelah 10 minit. Masih lagi tak sampai-sampai ke destinasi. Angin dah tular. Angin sangat kuat. Weh, penat lah gila. Jeti ni jauh gila kena jalan kaki. Tanggungjawab atas diri anda sendiri. Dia tak halang untuk kita bunuh diri. So, pandai lah. Akhirnya kita sampai. Yeah! Malangnya, boat dah tinggalkan kita orang. Mana ada boat, nampak? Tak ada boat. View cantik, Syang kata view cantik, jom kita try.